Siapa-siapa yang memakai sutra di dunia ini Maka dia tidak akan memakai Dia tidak akan memakai sutra itu Di dalam syurga Allah di akhirat nanti ha, Ini kena ingat pada diri kita demikian Siapa-siapa yang memakai sutra di dunia ini Dia tidak akan pakai sutra itu di akhirat nanti Bagi orang lelaki lah Bagi orang perempuan Dibenarkan pakai sutra Jangan sekali-kali pada diri kita ni Pernah untuk kitanya Buat benda-benda yang dilarang oleh Allah ini pakai pakaian sutra termasuk hisap dadah termasuk katakanlah kamu ni dah selesai dah dalam urusan dalam urusan kamu dalam ngaka kamu masuk dalam syurga Allah bagi kenikmat tu Allah tak bagi dah nikmat tersebut Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd Para penonton dan sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian Pertamanya, marilah sama-sama kita mengaturkan rasa syukur yang tak terhingga kepada Allah di atas peluang yang Allah masih lagi kurniakan pada kita ini untuk berbicara tentang tajuk-tajuk mengenai nikmat-nikmat syurga, kenikmatan syurga dan juga apa yang terdapat dalam syurga Allah SWT. Kita masih lagi di peringkat awal membincangkan tentang mengenai bagaimana suasana dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala di mana Allah gambarkan tentang sungai dan juga gunung satu pemandangan yang indah yang Allah jadikan pada setiap orang yang dimasukkan ke dalam syurga Allah. Rupa-rupanya para penonton yang dihormati sekalian, pada kita ni di antara perkara yang kita nak menikmati pada pandangan mata kita ialah pandangan yang disebut dengan uh, pemandangan yang indah. Pemandangan yang indah ini merupakan satu kenikmatan. Allah dia jadikan pada diri kita ni untuk tatkala mana kita masuk dalam syurga nanti ada satu kenikmatan yang Allah Subhanahu Wa Taala jadikan pada diri kita ialah pada pandangan. Pandangan kita ini Allah jadikan satu pandangan yang indah pada pandangan mata kita. Dan kemudian Allah jadikan di antara pandangannya ialah sungai dan juga gunung dalam syurga Allah. Firman Allah Ta'ala dalam surah Muhammad. Di antara contohnya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut, Masalul jannati allati wu'idal muttaqun. Fiha anharun min ma'in ghairi asinin. Wa anharun min labanin lam yatagayyar ta'muh. Wa anharun min khamrin lazzatin lishyaribin. Wa anharun min asalin musaffah walahum fiha min kulli al-samarat wamarthiratum min rabbihim kaman huwa khalidun fin nar wasuqumaa'an jamian hamiman faqatta'a am'aahum Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala sebut bahawa sungai sungai uh, sungai ni masalul jannatil lati wa idal perumpamaan penghuni syurga yang dijanjikan pada Allah pada mereka yang bertakwa kepada Allah. Di dalamnya Allah Subhanahu Wa Taala sebut ada sungai-sungai yang airnya min fiha anharum mimma in ghairi asinin. Dalam dalam syurga nanti Allah sediakan air yang ghairi asinin, air yang tidak payau pada dia, padanya tersebut. Kemudian yang pertama, yang kedua wa anharum min labanin lam yataghayyar dan satu lagi air sungai yang air susunya yang tidak berubah rasanya Allah Subhanahu wa taala jadikan dua sungai dalam dalam syurga Allah yang ketiga wa anharum min khamratin laddatin li dan yang ketiga air yang yang minum daripada uh, yang air sungai arak ataupun air anggur yang tidak memabukkan kemudian yang keempat wa anharum min asali musaffah dan Allah jadikan air sungai yang air sungai ni dalam keadaan sungai-sungai madu yang yang musaffah dalam keadaan paling bersih air tersebut Allah Subhanahu wa taala jadikan demikian walahum fiha min kulli samarat bagi ahli syurga ni Allah jadikan pada mereka macam-macam buah-buahan dalam syurga Allah Subhanahu wa taala ini kelebihan bagi Allah Subhanahu wa taala kelebihan bagi yang Allah sediakan bagi mereka yang bertakwa pada Allah untuk dimasukkan ke dalam syurga Allah. Allah Subhanahu Wa Taala sebut ada empat sungai dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala bagi mereka yang muttaqun, Buidal muttaqun, masalul jannatil lati wuidal muttaqun. Disediakan uh, syurga bagi mereka yang bertakwa pada Allah ini ada empat sungai dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, kemudian demikian juga Allah jadikan kaman kaman huwa khalidun finnar sama juga mereka yang kekal dalam neraka dalam neraka ni Allah Subhanahu taala sebut wasuqu ma'an hamiman mereka diberi minum dengan air yang mendidih faqatta'a ma'ahum yang menyebabkan putus hancur lebur segala usus-usus perut mereka tersebut itu beza dengan orang dalam neraka Allah Subhanahu wa taala cerita demikian para hadirin kita uh, uh, kita dah cerita panjang tentang mengenai air-air sungai dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Para alim ulama sebut dalam dalam syurga ni ada beberapa sungai di dunia ini diangkat oleh Allah uh, sampai ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala pada akhir zaman nanti. Ada beberapa sungai di dunia ini diangkat ke langit pada pada akhir zaman ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda Allah Taala telah menurunkan lima buah sungai ke bumi ini. Ada lima buah sungai Ya Allah turunkan ke atas muka bumi so, Sungai yang pertama, sungai Saihun di India. Ini yang pertama. Sungai yang diturunkan oleh Allah SWT ke atas muka bumi ini. Yang kedua, sungai Jihan di Balakh Yang yang ketiga, sungai Dajlah. Sungai Dajlah. Dan juga yang keempat, di sungai Ifrat di di Iraq. Dan yang kelima, sungai yang disebut dengan sungai Nil. Sungai Nil ni di antara sungai yang berada di bumi Mesir Lima sungai ini Semuanya sungai ini diturunkan oleh Allah Ta'ala ke dunia Daripada salah satu mata air di surga Yang darjatnya paling rendah melalui sayap Malaikat Jibril Alayhis salam Ini disebut demikian Setelah mana ditanggungkan kepada gunung ganang untuk menjaga sungai ini Ditanggungkan Beberapa sungai itu dialirkan di bumi dan dijadikan bermanfaat bagi manusia dalam kehidupan mereka itulah makna firman Allah taala wa anzalna minas samaa'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. dan kami turunkan air daripada langit dengan suatu ukuran wa anzalna minas samaa'i ma'an biqadar kami tak turunkan semua tidak tapi kami turunkan biqadar dengan kadar-kadar tertentu. Allah Subhanahu Taala sebut fa askannahu fil ard dan kami kami kekalkan air itu menetap di atas muka bumi. Ha. air ini kami turunkan daripada mana? Ulama-ulama kata lima sungai tadilah. Lima sungai tadi yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan. Bukanlah maksudnya sungai-sungai lain ni tidak diturunkan oleh Allah tidak, tapi nak sebutnya asas ataupun ibu yang asas daripada mana? Daripada yang Allah Subhanahu wa taala jadikan khusus untuk manusia. Lalu Allah jadikan lima sungai tadi fa fil ar menyebabkan manusia kekal di atas muka bumi. Manusia tinggal di atas bumi ini wa inna ala zahabim bihi laqadirun dan dan pasti kami berkuasa untuk menghapuskan segala sungai-sungai tadi. Allah Subhanahu wa taala ceritalah di antara sungai yang lepas pada ni dekat nak, dekat dunia nak tutup Allah nak tutup alam ni, Allah keringkan sungai. Sungai Efrat. Dah kering tahun 2014. Saya dipahamkan kering. Sampai hari ni kering terus. Tak ada lagi. Nak sebutnya gambaran bagaimana keadaan manusia di dalam keadaan yang demikian. Ini ha, ni gambaran-gambaran yang berlaku. Namun sungai yang lima itu bersama-sama dengan Al-Quran dan ilmu akan diangkat ke langit oleh Allah Ta'ala melalui Malaikat Jibril. Diangkat ke langit melalui malaikat Jibril. Kemudian ne, bila namun sungai itu bersama dengan Al-Quran dan ilmu akan diangkat ke langit oleh Allah melalui malaikat Jibril alaihissalam Ketika mana akan akan diangkat timbulnya Ya'jur Jawa yang pernah kita bicarakan sebelum daripada ini. Ya'jur Jawa ni ini makhluk yang didindingkan oleh uh, Zulkarnain. Ya'jur Jawa dalam surah Al-Kahfi cerita tentang Ya'jur Jawa Ya'juj dan Ma'juj ni kerja dia tembok-tembok. Tembok tak tahu di Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikan Ya'juj dan Ma'juj ni makhluk dia berkembang, berkembang, berkembang sama mereka, tapi mereka dalam tembok besi. Dekat dia nak tembus, kemudian nak tembus besi tersebut, tiba-tiba mereka rasa letih, mereka rasa rasa malas. Kemudian mereka berhenti. Besok kemudian mereka nak sambung balik sambungan itu, tembok tu menjadi tebal balik. Sampai dah satu ketika zaman dunia akhir zaman nanti ya je jawab majuj ini Allah Subhanahu Wa Taala lepaskan dia turun daripada gunung-gunung kemudian berlari berkejaran untuk memusnahkan dan buat kianat pada alam ini bila dalam keadaan begitu bila sampai saat yang demikian rupa ini muncul ya je jawab majuj jika semua ini sudah diangkat oleh Allah Taala ke langit maka hilanglah kebaikan dunia dan agama di permukaan bumi ini sendiri. Ini ha, ni, gambaran yang yang boleh keadaan yang berlaku waktu mana dekat dunia akhir zaman. Diriwayatkan daripada Al-Mas'udi, dia berkata, Sungai Ifrat itu pernah pernah mahu diluaskan pada zaman Ibn Mas'ud. Tetapi rakyat pada masa itu tidak menggembarinya. Maka Ibn Mas'ud berkata, Janganlah kamu semua merasa keberatan jika sungai itu diluaskan kerana suatu masa kelak. Di sungai itu tidak akan dapati lagi setimba pun air kerana pada masa itu airnya sudah kembali ke bentuk asalnya. Hingga air tidak ada lagi. Melainkan hanya di negeri Syam saja yang ada. Sekarang dah kering tu. Sungai yang disebut dengan Sungai Ifrat ni. Dah kering dah. Semenjak tahun 2016 ke 2014. Tak silap sayanya. Sampailah sekarang ini. Katanya dalam hadis Rasulullah sebut dalam Sungai Ifrat ini. Ada gunung emas. Ada gunung emas. Dan kalau kita. Kalau kita bicarakan tentang mengi tentang keadaan ini kita kita dapati bahawa kenapa Amerika syarikat hantar tentera-tentera dia untuk berada di negara Iraq walaupun dia dah dah tak boleh buat apa-apa dah sekarang ni tapi dalam keadaan sebegitu tekanan ekonomi yang teruk dia menambahkan lagi tentera-tentera dia kerana mereka nya saya dipahamkan bahawa mereka faham tentang ada gunung ada gunung emas dalam sungai Efrat ini dan mereka cuba dapatkan yang disebut dengan apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia akan berbunuh-bunuhan daripada seribu orang seluruh dunia ni akan datang nak berebut gunung emas ini nak berebut daripada 100 orang Rasulullah kata setiap 100 orang itu 99 mati seorang je boleh hidup dalam ni tanda-tanda akhir zaman yang menunjukkan akan berlakunya dunia ni akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala kita tinggalkan yang tu tapi kita nak cerita tentang mengenai bagaimana keadaan sungai dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Hulu sungai ini di syurga Allah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, siapa yang beriman pada Allah Taala dan Rasulnya menunaikan salat dan berpuasa pada bulan Ramadhan, maka Allah Taala berhak untuk memasukkan dia ke dalam syurga Allah. Ha, disebut demikian. Allah Subhanahu Wa Taala Rasulullah kata, siapa yang beriman pada Allah dan Rasulnya, dia menunaikan salat kemudian dan dia berpuasa pada bulan Ramadan, maka Allah Ta'ala berhak untuk memasukkan dia dalam syurga Allah. Baik orang itu berhijrah pada jalan Allah Ta'ala, ataupun tetap berada di negerinya sendiri. Sesungguhnya syurga yang berjumlah seratus lapisan itu, disediakan Allah Ta'ala bagi orang yang berjihad di jalan Allah Ta'ala. Hidup dia, syurga ni yang Allah sediakan seratus lapisan. Seratus lapisan masuk, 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 masuk. Cantik, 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 cantik masuk tersebut. Kemudian dalam keadaan begitu, orang yang orang yang berjihad, Allah sediakan untuk siapa? Orang yang berjihad di jalan Allah. Orang yang berperang di jalan Allah. Jarak antara setiap lapisan itu adalah sejauh langit dan juga bumi. Jarak di antara satu lapisan, seratus lapisan nak masuk dalam syurga Allah. Allahu Akbar. Kemudian jarak dia tersebut, di antara satu lapis, pada satu lapis ni, sejauh langit dan juga bumi. Jika kamu semua mahu meminta sesuatu pada Allah, Rasulullah sebut. Kalau kamu minta dengan Allah, maka mintalah syurga Firdaus. Rasulullah sebut demikian. Kerana syurga Firdaus itu adalah syurga yang paling tinggi. Yang arash Allah terdapat di atasnya dan seluruh sungai di syurga mengalir daripadanya. Seluruh syurga mengalir daripadanya. Menurut pendapat lain, Firdaus adalah nama bagi sebuah syurga Allah. Sebagaimana Jahannam yang merupakan nama bagi semua neraka. Sebab, sebabnya Allah Ta'ala berfirman, Ula'ikahmul warisun, Alladzina yarisun al-firdausahum fiha khalidun. Lalu Al alik ulama sebut, Kalau sebut Firdaus, maknanya, Nama mewakili segala syurga. Syurga-syurga ni, Maknanya kalau kita berdoa ya Allah bagilah aku syurga Firdaws. Kalau kita minta dengan Allah, ya Allah minta syurga Firdaws. Lalu syurga Firdaws ni mewakili kepada segala nama-nama syurga. Syurga Na'im, syurga Jannatul Ma'wa, syurga nama-nama syurga ni. Andi dipanggil demikian. Kemudian bila bila sebut neraka Jahannam, maknanya mewakili segala jenis nama-nama neraka. Neraka Saqar, neraka neraka lain. Jadi, nak sebagaimana ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut dalam Quran ulaika humul warisun mereka lah yang selayaknya mewarisi syurga itu siapa dia alladzina yarisunal firdaus hum fiha khalidun oh, yakni orang yang mewarisi syurga firdaus mereka kekal di dalam syurga itu sendiri demikian juga Allah Subhanahu wa taala sebut ulaika fi jannatin mukramun mukramun Allah Subhanahu wa taala sebut mereka itu dimuliakan di dalam syurga Allah bila masuk dalam syurga Allah, mulia pada mereka sebut. Dengan demikian tahulah kita bahawa Firdaus adalah nama yang digunakan bagi semua syurga. Bukan hanya untuk satu syurga saja tidak. Ha, kalau kita sebut syurga Firdaus, maknanya Allah gunakan untuk semua nama-nama syurga itu sendiri. Demikian juga uh, Arab, Khamr, minuman di dalam syurga yang Allah jadikan. Rasulullah SAW bersabda, man labisa al-harir fi dunya lam yalbasahu fil akhirah sesiapa yang dia memakai pakaian sutra di dunia sekarang ni Rasulullah sebut ni nak pesan pada orang yang pakai sutra siapa-siapa yang memakai sutra di dunia ini maka dia tidak akan memakai dia tidak akan memakai sutra itu di dalam syurga Allah di akhirat nanti ha nah, ni kena ingat pada diri kita demikian Siapa-siapa yang memakai sutra di dunia ini dia tidak akan pakai sutra itu di akhirat nanti. Bagi orang lelaki lah. Bagi orang perempuan, dibenarkan pakai sutra. Allah bagi kelebihan pada orang perempuan. Lalu ditanya, kenapa orang lelaki tak boleh pakai? Orang perempuan boleh pakai? Ini hadiah Allah kepada orang perempuan. Kerana Allah jadikan orang perempuan itu lembut. Dibandingkan dengan orang lelaki. Orang lelaki ini bersifat dia tegas. Tegas tak sesuai dengan sutra yang lembut. Yang yang dalam keadaan yang empat kalau kita pakai itu menyebabkan kita ni jadi lembut juga bagi orang lelaki tak boleh lalu Allah tak benarkan orang lelaki pakai jangan pakai lagi kalau kamu nak pakai dalam syurga dan tiwahai orang lelaki kamu jangan pakai sutra di dunia ini ha nah, ni cara demikian Rasulullah sebut wa man syaribal khamr fid dunya siapa-siapa yang pernah meminum arak di dunia ini lam yashrabuhu fil akhirah nescaya dia tidak akan dibiarkan oleh Allah untuk minum dalam syurga Allah agak dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang minum setitik agak Jadi di dunia, dia tak akan minum dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Ini maknanya orang yang demikian. Nak gambarkan pada diri kita, jangan minum. Walaupun setitik agak. Pastikan diri kita selamat daripada agak-agak yang diberi minum, di, dikhianati dan sebagainya. Jangan, jangan minum. Orang Islam jangan minum wa man syariba fi aniyati zahab siapa-siapa yang pernah meminum air daripada bekas yang diperbuat daripada emas wal fiddah dan juga perak lam yashrabu fi biha fil akhirah nescaya dia tidak akan dapat minum daripada bekas-bekas yang diperbuat daripada uh, emas dan juga perak dalam syurga Allah Subhanahu wa taala ha ini nak gambarkan pada diri kita bagi orang lelaki lah. Orang lelaki utama Orang lelaki ni dia kena jaga. Jangan terlibat dengan emas dan juga perak. Maksud maksud jangan terlibat tu jangan memakai. Nak jual beli tak apa. Orang lelaki tapi nak pakai tak boleh. Orang lelaki tak boleh emas perak. Tu um, um, perak ni ulama-ulama bincang lagi. Anak sebutnya kita ni dibincangkan nak suruh jaga. Jangan terlibat dengan perkara demikian bagi orang lelaki. Tapi bagi orang perempuan silakan. Itu nikmat yang Allah bagi di dunia ini untuk kalian merasainya. Orang-orang kita kan sari dua ni sibuk dengan SOP. Ah SOP, misal contohnya. Orang kita jaga jangan janganlah ter, terlanggar SOP. Jaga kita. Kalau siapa yang langgar, sibuk orang akan sibuk. Lah kamu langgar SOP, kamu langgar SOP. Kemudian kamu kena denda, kena dan sebagainya. Ialah dia kena denda, dia kena denda. Tapi nak sebutnya yang langgar syariat kenapa kita tak sibuk? Orang kita pelik dalam masyarakat kita. Sibuk dengan dengan langgar SOP. Ialah SOP itu satu. Langgar mereka. SOP itu. Itu sa salah. Tapi yang langgar syariat. Tiap-tiap hari yang langgar syariat. Minum arak yang pakai pakaian sutra bagi orang lelaki. Kemudian minum daripada bekas emas dan juga perak yang lelaki ini. Ini kan nak sebutnya satu dosa yang jelas-jelas langgar syariat. Buka aurat. Orang perempuan buka aurat. Jalan buka aurat. Jelah-jelah dilanggang dalam agama. Yang dilanggar. Kenapa yang ni tidak kita tak sibuk nak nak bagi tahu kamu langgar perintah Allah. Kamu langgar perintah Allah. Dosa kamu. Ha ni nak sebutnya orang kita kadang-kadang yang sibuk lah, sebut langgar SOP tu, dia sendiri langgar syariat Allah. Dia tak rasa pada diri dia. manusia dipanggil. Terbelik-belik cara berfikir. Terbelik-belik dalam hidup dia. Dia hanya terikat dengan dunia. Dia tak terikat dengan dosa pahala dalam kehidupan mereka. Rasulullah SAW telah mengharamkan melakukan perkara tiga perkara ini pada orang lelaki ini, memakai pakaian daripada sutra orang lelaki di lagang. Meminum arak orang lelaki di lagang. Kemudian yang ketiga, minum air dengan menggunakan gelas daripada emas dan juga perak. Orang lelaki di lagang. Maka seandainya seorang melakukan perkara yang tiga ini di dunia dan ternyata dia juga masuk ke syurga. Di akhirat kelak, Adakah ketiga perkara ini masih tetap diharamkan baginya di sana nanti? Ada orang tanya. Ada orang yang dia buat tiga-tiga perkara ni. Tapi tiba-tiba dia masuk dalam syurga juga. Dia akan nanti. Tiga perkara ni dapat tak pada diri dia? Dalam syurga nanti. Kami menjawab ketiga perkara tersebut tetap diharamkan baginya di syurga kelak. Allahu Akbar. Walaupun dah masuk syurga orang ni kan apa dia dia masuk neraka dulu kemudian dibakar-bakar-bakar dalam neraka lepas pada dia dibakar dalam neraka di, di, uh, dibakar dalam neraka ni kemudian dia masuk dalam syurga masuk dalam syurga bila dia masuk dalam syurga dia boleh minum tak arab dalam syurga sebab dia dah habis dah neraka dia boleh tak katanya tuan kitab kita ni imam qurtubi rahimallah dia tetap diharamkan juga minum di dalam syurga Allah kerana rasulullah bersabda Sesiapa yang meminum arak di dunia dan dia tidak bertaubat, mati dalam keadaan tidak bertaubat, maka dia tidak akan dapat meminumnya di akhirat Allah. Hadis riwayat Imam Malik daripada Ibn Umar. Begitu juga dengan memakai sutra dan juga meminum air dengan bekas menggunakan gelas daripada emas dan juga perak. Kerana dia telah, telah, telah terlebih dahulu menggunakan di dunia ini padahal Allah Ta'ala baru membenarkan di akhirat kelak. Maknanya demikian. siapa-siapa yang dalam hidup dia, dia pernah dalam hidup dia dia minum arak di dunia. Dia pakai sutra di dunia. Dia pernah minum air daripada gelas yang diperbuat diperbuat daripada emas dan juga perak di dunia ini. Dia masuk neraka, kemudian dia masuk pula syurga. Dia tak dapat minum. Tak dapat minum. Walaupun dalam syurga tu pun dia tak dapat minum air, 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 air arak dia tak dapat pakaian-pakaian sutra dalam syurga itu katanya Imam Qurtubi rahimahullah. Karena karena apa dia? Karena dia telah mengambil manfaat itu di dunia, dia meninggalkan manfaat itu dalam dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Rugi pada diri dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang memakai pakaian daripada sutra di dunia ini. Ingat ni, Rasulullah sebut. Siapa-siapa yang memakai pakaian kain dia tu kain sutra di dunia ini maka dia tidak akan memakai di akhirat Allah dia tidak akan memakai di akhirat Allah seandainya dia masuk ke dalam syurga maka penduduk syurga yang lain akan memakainya sedangkan dia tidak memakai pakaian tersebut Allahu akbar Ini jelas ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian hadis diriwayatkan Daud At-Taylisi daripada Abu Said Al-Khudri radhiyallahu anhu maknanya dalam hidup kita ni jangan sekali-kali pernah terhisap rokok jangan sekali-kali pernah terminum air ketum. Jangan sekali-kali pada diri kita ni pernah untuk kita ni buat benda-benda yang dilarang oleh Allah ini. Pakai pakaian sutra termasuk hisap dadah termasuk katakanlah kamu ni dah selesai dah dalam urusan dalam urusan kamu dalam neraka. Kamu masuk dalam syurga. Allah bagi ke nikmat tu. Allah tak bagi dah nikmat tersebut. Ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut walaupun kamu masuk dalam syurga penduduk syurga yang lain akan memakai kain sutra, kamu sendiri tak boleh pakai dah kain sutra tersebut. Allahu Akbar. Kalau kita nak nikmat dalam syurga Allah, tinggalkan nikmat yang kita rasa atas, atas dunia ni. Atas dunia ni, di antara nikmat yang dirasakan sedap oleh peminum agak, yang lalu dia minum agak. Ha, di waktu mana dia minum agak, maka habis pada diri dia. Di atas dunia ini sendiri, sampai ke akhirat Allah SWT. Kecuali dia bertaubat taubat nasuha ha, Allah buka jalan untuk dia ha, Misalnya contoh ada pramugari ataupun pramugara yang yang dia pernah yang pernah dia tuang arak dia pernah dalam hidup dia dia buat apa dia kerja dia serve arak ataupun siapa saja yang di, attendant bar ni yang duduk di tempat-tempat demikian dia dengar kuliah ini dia kata ustaz saya taubat ustaz saya taubat dah yang lepas saya tak buat dah sekarang ustaz saya tinggalkan benda demikian. Maka Allah ampunkan dosa dia dan dia ada peluang untuk dia minum air air agak dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia mati dalam keadaan yang dia sempat taubat. Tapi kalau dia tak taubat, dia biar dia kata ah peduli apa aku. Agak agak pun agaklah. Apa pun dalam nikmat yang syurga aku tak naklah. Dia sebut demikian. Aku dah rasa dah sekarang. Aku dah buat dah sekarang. Habis lah dia. Nikmat tu dia mati nanti dia masuk dalam neraka dahulu, habis dulu. Dia segala segala azab dia dalam neraka, baru Allah masuk dalam syurga, pun masuk syurga tu pun dia tak boleh minum lagi. Tak boleh lagi rasa nikmat. Nikmatnya dalam syurga Allah. air dengan kain-kain uh, yang yang lembut itu untuk melilit tuadan dia ini sendiri. Pohon dan juga buah-buahan dalam syurga pula. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Taala telah menyediakan di syurga kelak bagi para hambanya yang salah sesuatu yang tidak pernah dilihat oleh mata dia. Siapa-siapa yang masuk dalam syurga ni, dia akan nampak syurga tu satu pemandangan yang tak pernah nampak pemandangan yang indah di dunia ini. Allahu Akbar. Pemandangan apa yang indah di dunia ini? Kadang-kadang kita pergi tengok air terjun, cantiknya kita sebut. Saya waktu mana saya, mula-mula sampai di Mesir dahulu saya tajuk tengok bangunan bila masuk dalam Ma, uh, dalam apa dia kota Salahuddin Al Ayyubi tu masuk tu tengok oh cantiknya dalam ni bila pergi ke Turki tengok bina, struktur binaan cantik dalam dalam tersebut dengan lampu-lampu dengan cantik kita rasa demikian tu kita rasa cantik kagum kita tengok Allah cantiknya binaan dan sebagainya kita pandang pada orang-orang tertentu kita tengok cantiknya dia kita rasa demikian tapi dalam syurga Allah SWT Rasulullah kata Siapa yang masuk dalam syurga? Ma'la ainun ra'at. Mata dia, mata dunia atas dunia ni, tak pernah terpandang secantik ini. Secantik ini dalam syurga Allah. Wala uzunun sami'at. Telinga ni, tak pernah dengar. Tak pernah dengar. Allah merdunya suara dalam syurga Allah. Ni suara-suara dalam syurga Allah. Wala uzunun sami'at. Telinga tak pernah dengar. Wala qatar ala qalbil bashar. Hati ni, tak pernah terdetik Allah seindah ini suasana yang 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 kita dapat rasa dalam syurga Allah Subhanahu wa taala firman Allah taala fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum <language> min qurrat a'yun jazaan bima kanu ya'malun maka tidak seorang pun yang mengetahui apa yang disembunyikan untuk mereka iaitu bermacam-macam nikmat yang menyenangkan hati sebagai balasan terhadap apa yang mereka kerjakan pada ta'lam ta nafsun. Maka, tak ada seorang pun yang tahu. Terhadap apa yang dijanjikan oleh Allah. Ma min kurrati a'in. Yang disembunyikan oleh Allah kepada dia. Daripada benda yang kurrati a'in. Sejuk mata memandang. Yang Allah nak sediakan pada dia. Jaza'an bima kanu ya'malun. Inilah ganjaran terhadap apa yang telah kamu kerjakan sepanjang di atas dunia dahulu. Kita hidup atas dunia ni kan. Tanyalah orang yang berbuat taat. Orang yang hidup dalam keadaan taat. Penat tak? Penat. Penat. Bangun tahajud malam, penat tak? Penat. Tanya orang yang berpuasa sunat, penat tak? Penat. Tanya ada orang yang berjuang di jalan Allah, penat tak? Penat. Balik malam-malam, terbaring, kadang-kadang tertidur di ruangan tamu begitu saja. Penat sangat. Hidup dalam keadaan menggerakkan kerja-kerja agama. Kita tanya orang yang orang yang hidup dengan Islam tanya pada mereka semuanya penat orang yang berjuang di jalan Allah dengan fitnah dengan kata-kata dengan cacian dengan makian dengan kehidupan yang sepanjang hidup di atas dunia ini tapi ingat dalam hidup kita Allah sediakan satu nikmat jaza'an bima kanu ya'malun Allah sediakan sediakan satu balasan yang di mana Allah sediakan bima Bimakanu yang malu dengan setiap apa yang kamu buat di atas dunia ini semua aku akan balas pada diri kamu. Ha, ini Allah menjadikan apa dia? Pala taala munafsun. Jiwa kamu tak pernah terpikir, tak pernah terdetik dalam hidup kamu. Ma'ukfiyalahum yang disembunyikan untuk dia min ayun daripada benda yang menyejukkan mata bila memandangnya. Ha, ini. apa dia yang mata memandang? yang yang diberi nikmat oleh Allah pohon-pohon kemudian buah-buahan dalam syurga Allah bunga-bunga yang indah kemudian dengan apa dia dengan gambaran yang disebut sungai-sungai yang indah yang Allah sediakan dalam syurga Allah Subhanahuwataala Di syurga tu terdapat sebuah pohon yang naungannya boleh dilalui oleh seorang yang memecut dengan kenderaan tanpa henti dan ada satu pokok yang dalam syurga nanti kita akan jumpa Jumpa apa dia? Sebuah pokok yang kita berjalan tak berhenti dengan kenderaan yang laju ataupun kita naik naik kenderaan dalam keadaan yang laju kita bergerak dalam keadaan tak berhenti selama mana nak habis naungan naungan pokok tu selama 100 tahun 100 tahun baru kita boleh habis naungan tersebut Allahu akbar Allah jadikan firman Allah wa dan naungan yang terbentang luas 100 tahun baru habis umur kita pun tak sampai 100 tahun. Ada ha, sepohon pokok dalam syurga Allah, kita bergerak je bawah pokok tersebut sampai bila nak boleh habis bawah naungan pokok tu? 100 tahun. Allahu akbar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, sesungguhnya dalam syurga itu terdapat sebuah pohon yang naungannya dapat dilalui oleh orang yang memecutnya dengan kenderaan tanpa berhenti selama 100 tahun. Itulah pohon yang disebut dengan pohon khuld. Pohon yang kekal. Dalam syurga Allah SWT. Hadis riwayatkan oleh Ibn Barak. Daripada Abu Hurairah RA. Maknanya, dalam syurga Allah. Ada sepohon pokok. Yang rendang daun-daun dia tu. Kemudian kita berjalan di bawah pokok-pokok pokok, -pokok, -pokok tersebut. Pokok ini bohon pokok tu saja. Nak habiskan naungan dia tu selama seratus tahun. Satu hari dalam syurga Allah... Sama dengan seribu tahun hidup di atas dunia ini. Allahu Akbar. Senangnya dalam syurga Allah. Berlari riang. Menari-nari keriangan. Tak tahu nak buat apa. Terguling-guling. Syurga dalam keadaan nikmat yang tiada taranya. Habis sabarlah. Ketika sepanjang Allah bagi nikmat... Pada kita hidup di atas dunia ini... Maka kita guna nikmat-nikmat ini... Untuk mentaati perintah Allah. Bukan untuk kita melawan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ka'ab radhiyallahu anhu berkata, demi Allah Subhanahu wa taala yang telah menurunkan Taurat pada Nabi Musa alaihissalam dan Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekiranya seorang memecut dengan kenderaan mengelilingi batang pohon itu, maka dia tidak akan berjaya mengelilinginya kecuali setelah mana dia menjadi amat tua barulah dia boleh berjaya untuk nak keliling pohon tersebut. Sa so, pokok tu Keliling je, keliling. Keliling dalam syurga ni. Sesungguhnya Allah Ta'ala telah menanam pohon itu dengan tangannya sendiri. Pohon yang dalam syurga itu. Dan meniupkan se sebahagian rohnya kepadanya. Halamannya disediakan untuk orang yang berada di pagar syurga. Halaman dia. Orang yang tidak ada sungai di dalam syurga itu. Melainkan airnya berasal daripada pohon itu. Allahu Akbar. Pohon yang macam manalah dalam syurga Allah. Senangnya kita kalau dapat pohon dalam syurga Allah sebegini. Ni ni janji-janji Allah pada mereka yang bertakwa pada Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, di bawah pohon itu terdapat hamparan daripada emas pula. Bawah pohon yang besar tu nak keliling pohon tu pun ambil masa selama selama mana? Daripada muda sampai tua. Daripada kecil sampai besar. Senang ceritanya. Nak boleh keliling tu. Bawah tu pula ada hamparan emas yang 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 berada di atas emas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda lagi, ketika mana aku dibawa ke sidratul muntaha itu di langit ketujuh, aku melihat sebuah pohon bidara yang amat tinggi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita dalam peristiwa isra mi'raj rasulullah. Aku tengok ada pohon bidara yang amat tinggi, daunnya seperti telinga gajah. Dan daripada batangnya mengalir dua sungai yang zahir, yang penuh. Daripada batang dia tu keluar sungai. Dan dua sungai yang batin, yang rendah. Yang yang penuh dan juga yang kecil. Rasulullah sebut demikian. Ketika aku bertanya kepada mereka Jibril. Dia menjawab, dua sungai yang zahir itu ialah sungai di syurga. Sedangkan dua sungai yang batin adalah sungai Nil dan sungai Efrat. Yang yang sudah mengering sekarang ni. Sungai ini dah kering dah. Saya diberitahu di Iraq. Kering kontang Tak ada air Setitik pun air Sungai Furuk ni Dalam hadis Rasulullah sebut Tanda dunia akhir zaman Ni tanda dunia akhir zaman dipanggil Hadis riwayat Abdul Razak Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu Diriwaikan juga bahawa Seorang Arab Badwi datang Pada Rasulullah SAW Lalu dia berkata Wahai Rasulullah Sesungguhnya telah dinyatakan Oleh Allah Ta'ala Di dalam Al-Quran Mengenai pohon yang mengganggu Pohon yang mengganggu Padahal padahal pohon pohon yang meng, padahal setahu ku di syurga itu tidak ada pohon yang mengganggu penduduknya. Apakah pohon itu ya Rasulullah? Tanya baginda. dia disebut bila datang Arab Badui tanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku telah diberitahu bahawa dalam al-Quran cerita tentang pohon yang mengganggu. Padahal setahu ku di syurga tidak ada pohon yang mengganggu penduduknya. Pohon apakah itu? Tanya baginda. Dia menjawab, Pohon bidara, Rasulullah jawab Wahai Rasulullah, pohon itu mempunyai duri yang menyakitkan Dia jawab balik pada Rasulullah Pohon bidara ya Rasulullah Pohon tu, pohon bidara ni ada duri ya Rasulullah Menyakitkan Tuan-tuan pergi tengok pohon bidara Yang ada ni kan, duri kan banyak Rasulullah SAW kata lagi Bukankah Allah telah berfirman Iaitu pohon bidara yang telah dipotong durinya Tapi dalam syurga nanti Pohon bidara ni tak ada Tak ada dah yang disebut dengan apa dia duri-duri dan digantikan dengan buah di bahagian duri-duri itu ada buah yang Allah jadikan pohon itu akan berbuah amat banyak sekali dan mempunyai 72 warna yang berlainan Allahu akbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita tentang dalam syurga bila ada orang orang Arab badui tanya ya Rasulullah dalam syurga tu ada pohon ya Rasulullah yang mengganggu yang mengganggu penduduk ini. Rasulullah kata pohon apa? Pohon bidara Rasulullah. Katanya mereka sebut. Rasulullah kata, kenapa? Pohon tu ada duri ya Rasulullah. Katanya orang Arab badui ni. Katanya Rasulullah, dalam syurga nanti, Allah dah bagi tahu dah, duri-duri itu dipotong, dan semua tak ada dah. Duri-duri pohon bidara, yang ada ialah yang disebut dengan, yang ada yang yang ada ni, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut, kata ada buah-buah. Yang buah-buah tu, sebanyak 72 jenis warna. Allahu Akbar. Dia Dilewatkan juga bahawa seorang Arab Badui datang pada Rasulullah SAW. Datang. Lalu dia berkata mengenai syurga. Bahawa terdapat telaga di dalamnya. Syurga yang terdapat di dalamnya. Di, dia lalu bertanya. Adakah di sana terdapat buah-buahan? Rasulullah SAW. Rasulullah berkata. Benar. Di dalamnya terdapat sebuah pohon. Yang bernama pohon tuba. Pohon tuba. Dia bertanya lagi. Adakah pohon di dunia ini yang menyerupai pohon tersebut? Ya Rasulullah pohon dalam syurga tu ada tak sama dengan di dunia ini ya Rasulullah baginda menjawab tidak ada satu pun yang serupa dengan pohon di negeri kami dan adakah kamu berasal daripada Syam Rasulullah tanya balik kamu datang daripada mana Arab ditanya pada Arab Badui di sana terdapat pohon yang bernama pohon al jauzah seperti pohon pohon kemiri begitu ia berdiri di atas sebuah batang yang rimbun hadis yang diriwayatkan oleh al mubarak diriwayatkan lagi daripada Ibn Abbas bahawa sahabat berkata pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabat sebut kami lihat kamu semua mengambil sesuatu di tengah jalan lalu berhenti sebentar baginda berkata sesungguhnya aku telah melihat syurga dan mengambil tandanya. Rasulullah sebut demikian aku tengok dalam dalam syurga tu aku tengok syurga dia mengambil tanda sekiranya kamu semua mengambil tanda tersebut aku mengambil tandanya Rasulullah sebut kalau sekiranya kamu semua mengambil tandan tersebut, Maka tandan itu tidak akan habis-habis. Kamu semua makan selama mana berada di dunia ini. Rasulullah kata demikian. Aku ambil tandan tu. Kalau kamu boleh tengok tandan tu di dunia ni. Kamu boleh makan tak berhenti. Keluar, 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 keluar. Macam angsa bertelur emas. Senang ceritanya demikian. Ha, ini gambaran yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nak cerita. Daripada masuk. Masuk daripada Abu Ubaidah. Dia berkata. Kurma syurga berbuah daripada bawah dia hingga cabang dia. Pokok kurma tu berbuah daripada bawah dia, di akar dia tu kat bawah tu naik sampai ke sampai ke mana? Ke cabang dia. Allahu akbar. Kurma tu sendiri dalam syurga Allah. Buahnya seperti botol besar. Buah dia tu besar-besar, besar-besar daripada bawah. Setiap kali buahnya dipetik, maka akan diganti dengan yang lain. Ambil je buah tu, keluar balik buah yang lain. Ha? Kemudian airnya mengalir tanpa parit. Dalam syurga tu air tu mengalir tak ada parit. Tak ada longkang gitu tak ada. Sedangkan tandannya mempunyai dua belas cabang. Tandan dia tu pula ada dua belas cabang. Tandan Allahu Akbar. Abu Umam Al-Bahili berkata, Bertuahlah pohon di syurga. Beruntuklah pohon di syurga. Kerana tidak ada rumah. Melainkan dahan pohon itu akan ada padanya. Maknanya, mana-mana istana dalam syurga tu, semua pohon-pohon ni ada. Pohon-pohon ni ada. Tidak ada burung yang indah, melainkan ada di pohon itu. Burung-burung cantik-cantik terbang dalam syurga tu, semua hingga di atas pohon-pohon tersebut. Dan tidak ada satu pun daripada buah-buahan, melainkan yang ada juga pohon itu. Maknanya, mana-mana buah, semua pohon tu ada. Pohon tu ada. Ha, buah apa pun saja, ada pohon yang dimaksudkan ini. Pohon apa dia? Ada yang sebut pohon tuba, ada yang disebut pohon dengan al-khul yang kita sebut tadi. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, tidak ada satu pun daripada buah-buahan di dunia yang menupai buah-buahan dalam syurga kecuali pisang. Ah, ha, buah pisang. Buah pisang ni siapa-siapa yang nak tengok buah dalam syurga antaranya buah pisang. Kerana Allah Ta'ala berfirman, Masalul jannatil lati wu'idal muttaqun. Tajri min tahtihal anhar ukuluha daimun wa zilluha tilka uqbal ladhi nattaqaw wa uqbal kafiri perumpamaan syurga yang dijanjikan pada orang bertakwa pada Allah seperti tanaman mengalir sungai-sungai di bawahnya sentiasa berbuah naungannya sentiasa teduh itulah tempat kesudahan bagi orang bertakwa sedangkan tempat kesudahan bagi orang kafir itu ialah neraka Allah pisang itu boleh tumbuh pada musim sejuk dan musim panas pisang ini sendiri Abu Dzarr berkata telah dihadiahkan semangkuk buah tin kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah satu ketika orang datang bawa bagi hadiah kepada Rasulullah buah tin. Dan ketika mengasai buah tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut pada sahabat, "Makanlah buah ini." Rasulullah sebut makan buah ini kerana sesungguhnya buah yang ada di dalam Al-Quran adalah buah tin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ceritakan. Buah yang ada dalam Al-Quran ni buah tin. Buah tin buah buah itu adalah buah-buahan syurga yang tidak berbiji tapi dalam syurga nanti buah dalam buah tin tu tak ada biji makanlah buah itu kerana dapat menyembuhkan penyakit buah sir dan juga penyakit tulang ha ni ingat betul-betul siapa yang ada penyakit buah sir Rasulullah kata makan buah tin makan buah tin ataupun ha, siapa yang kena rheumatism rheumatism ni maknanya tulang yang reput tulang yang reput orang yang yang tulang dia tak kuat ataupun kerap senang patah dan sebagainya bagaimana nak kuatkan balik tulang dia Rasulullah kata makan buah ting makan buah ting tapi jangan makan seguni jangan jangan makan banyak sangat makan sekadar tujuh biji makan sekadar tiga biji makan lima biji sekadar-kadar tu je setiap hari buat amalan pada diri kita ha, maknanya buah ting ni ha, da dalam dalam syurga pun ada kemudian di dalam di, di, atas dunia ni pun ada. Cuma da, dalam syurga nanti tak ada biji-biji yang kecil-kecil tu. Tak ada. Ha tu Allah jadikan demikian. Siapa yang menyakit menyakit pada diri dia penyakit buasir keluar usus di sebelah punggung dia ni sendiri Yang bila dia buang air dia sakit, maka makan buah tin. Makan buah tin. Rasulullah kata dia akan menjadi ubat pada orang yang dia akan menyembuh penyakit buasir. Orang yang buasir. Ha ni kena ingat ni pada diri kita. Ni. Demikian buah pisang. Pisang yang disebut tadi. Pisang dalam, ni buah-buah dalam syurga Allah. Di dunia ni lagi. Kalau kita nak tengok buah yang disebut dengan di dunia ni lagi dalam syurga Allah. Ada antaranya buah pisang, buah tin. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sabda lagi pada Ali. Wahai Ali, makanlah buah tembikai ataupun buah labu. Buah tembikai ataupun buah labu. Dan utamakanlah dia kan airnya. Ha, ambil buah tembikai ataupun buah labu. Dua-dua ni makanan yang yang utamakan dia kerana airnya. Rasa manisnya daripada syurga Allah. Allahu Akbar. Saya makan buah tembikai daripada uh, Uzbekistan. Saya makan. Waktu mana saya pergi ziarah di Uzbek, saya diberi makan Allah. Ni'mat Allah saja yang tahu. Sedapnya tembikai tersebut. Ha, betul. Uh, buah dia tersebut, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut, tembikai ataupun buah labu ni rasa manisnya daripada syurga Allah. Rasa manis tu daripada syurga Allah Subhanahuwataala. Setiap hamba yang makan sepotong, maka Allah Taala memasukkan kepadanya 70 ubat dan akan menyembuhkan 70 penyakit yang dideritai dalam diri dia. Rasulullah sebut demikian. Siapa-siapa yang makan sepotong dia, sepotong dia tembikai itu, Allah masukkan pada diri dia 70 ubat dalam tubuh dia. Dan Allah sembuhkan pada dia 70 penyakit. Macam saya sebut tadi lah. Jangan makan banyak sangat. Orang kita ni mentang-mentang disebut bahawa ni buah dalam syurga ni. Lalu dia pun bukan main lagi. Beri, beria terus. Makan sebiji terus pada diri dia. Memang kembung perut dia. Lepas pada ni mula kentut tak habis-habis. Ha, nak sebutnya. Demikian juga buah labu. Jangan makan banyak sangat. Makan sikit je. Makan sikit. Di mana siapa yang makan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut makan sepotong Allah masukkan 70 ubat dalam tubuh badan dia. Kemudian Allah buang 70 penyakit pada diri dia. Allah juga akan menulis baginya 10 kebaikan bagi setiap potongan dan menghapuskan 10 dosa serta diangkat dan darjat 10 darjat pada diri dia. Allahu akbar. Makan dapat pahala. Ha nak sebutnya gambaran bagaimana Allah susun pada diri kita. Baginda sallallahu alaihi wasallam lalu membacanya wa ambatna alaihi syajaratan min yaqtin kemudian untuk dia kami tumbuhkan sebatang pohon daripada jenis labu dalam syurga Allah SWT. wa insyaallah para penonton dan sahabat-sahabat sekalian kita akan sambung dalam perbincangan ini itu tentang pakaian dalam syurga pula dalam perbincangan yang akan datang nantilah insyaallah terima kasih di atas kesempatan yang baik ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tambahkan lagi pahala-pahala yang berterusan dalam kehidupan kita insyaallah من اقول هذا واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا جعلنا مقيم الصلاه ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين